kami akan ada satu wawancara mengenai dengan peranan jururawat khusus penjagaan payudara, payudara di mana narasumbernya pun sudah kami hadirkan uh, di sebelah saya ini Salina. Mm -hmm. okay. Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam. Apa waalaikumsalam khabar waalaikumsalam pada hari ini? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Jadi hari ini kita ni akan lebih <coughs> membincangkan memberikan penjelasan dan kefahaman uh, yeah. kepada penonton kita ni uh, selain daripada mengetahui peranan jururawat uh, khusus uh, penjagaan yeah. payudara. Jadi sekali lagi kami perkenalkan bersama kami yang Mulia Nurul Huda binti Muhammad juru rawat khusus penjagaan payudara. Uh -huh. Baik uh, Puan kita akan terus kepada agenda kita ini. ya. Okay. Uh, saya percaya ada yang sudah nanti-nanti nih -nanti uh -huh. ingin mengetahui macam mana yang akan mencek dan seumpamanya. Uh -huh. Tapi sebelum itu mungkin kita ingin mengetahui juga apakah sebenarnya peranan juru rawat khusus penjagaan payudara ini. Silakan Puan. Okay, terima kasih. Uh, jururawat khusus penjagaan payudara ni ataupun uh, breast caerness uh, kena panggil toa kalau tempat kerja kami kena panggil BCN paling <coughs> short formnya okey uh, adalah jururawat yang menjaga ataupun yang uh, memeduli pesakit-pesakit yang uh, menghidap kanser payudara yang dirujuk ke pusat kanser Brunei Pantai Jerudong Specialist <coughs> Center uh, jadinya uh, dalam jururawat penjagaan khusus payudara ni mempunyai tiga orang ahli bukan saja saya seorang hmm. ada lagi dua orang kawan saya iaitu Dayang Zahra Bojeng dan Dayang Heronisaji Ramli jadinya kami tiga ni teh ni yang menduli menjaga pesakit-pesakit kanser payudara ni jadinya antara peranan kami sebagai jururawat khusus penjagaan payudara ni adalah untuk memberi sokongan dan nasihat serta kaunseling kepada pesakit yang menghidap kanser payudara dan ahli keluarga pesakit juga dengan memberi maklumat tentang kanser payudara dan menerangkan tentang pilihan rawatan yang disyorkan oleh doktor dan juga kesan sampingan yang akan dialami sepanjang uh, menjalani rawatan itu nanti. Uh -huh. Lepas tu kami juga memberi apa tu? Uh, penjagaan holistik. Maksudnya penjagaan menyeluruh kepada semua uh, pesakit kanser payudara bermula tah dari pesakit itu didiagnos dengan uh, kanser menghidap kanser payudara dari uh -huh. awal tu uh, dia kena diagnosis dengan kanser payudara dan sepanjang pesakit menjalani rawatan uh, di pusat kanser Brunei itu uh -huh. termasuk juga Uh, rawatan sebelum dan selepas pembedahan. Okey, uh, penjagaan dan sokongan ini akan berterusan, mm -hmm. walaupun pesakit sudah tamat, sudah habis menjalani rawatan di pusat kian sebelumnya maksudnya sudah habis kemoterapi, mm -hmm. sudah habis radioterapi dan juga ataupun masa ni yang masih makan hormon, makan hormon saja. Mm -hmm. uh, pesakit-pesakit uh, kanser payudara ini akan masih berada di dalam uh, jagaan dan pemantauan kami hmm. Hmm. Jadi uh, kita ni lihat jerawat dan punya peranan yang sangat peran penting untuk memberikan uh, sokongan uh, kepada <coughs> pesakit-pesakit yang mempunyai uh, kanser payudara ini Jadi hmm. mungkin uh, puan boleh kongsikan juga apakah di antara tanda-tanda a ah, kanser payudara ini. Mm -hmm. Silakan. Okay. Tanda-tanda kanser payudara ini adalah antaranya terdapat benjolan dan ketulan mm. pada kawasan payudara, mm. uh, perubahan uh, payudara dan juga ketiak <coughs> tu uh, ah bahagian mm. ketiak. Uh, perubahan pada saiz dan bentuk uh, payudara, uh, sama ada satu waktu satu saiz payudara tu mungkin sebelah satu macam buah Sikoyusulnya yang sebelah uh -huh. mungkin damitnya macam buah lemon cuma tu. Uh -huh. ha. Jadi ini yang tertera di TV ini adalah apa ni kira illustration pembayang saja. Macam uh -huh. mana usul payudara tu tanda tandanya. Ha. Lepas tu perubahan pada kulit payudara seperti kulit kemerahan yang berpanjangan, ada lekukan pada payudara seperti ada langsung pipit ni ketannya arah payudara tu. Uh -huh. Atu ha. disebabkan oleh ada biji ha, biji ataupun ketulan di dalam payudara tu jadinya ia menarik ha, kulit payudara tu ah uh, bentuk payudara tu sebab tu ia ada lekukan uh -huh. lepas tu mungkin ada ketebalan pada kulit kulit menjadi berkedut seperti kulit limau sankis uh, kulit limau sankis ini yang macam kasar kan uh, berbiji-biji berbintik-bintik gitu ni uh, cuma tu tu usulnya uh, uh, payudara tu dan salah satu puting payudara termasuk ke dalam ataupun tertarik ke dalam uh, secara macam tiba-tiba lepas tu dia mau keluar lagi uh -huh. dan keluar lelehan atau cecair daripada puting seperti nanah ataupun darah hmm. jadinya adalah penting untuk mengetahui tanda-tanda kanser payudara ini pasal kalau dilihat dari statistik pada tahun ini 2024 kebanyakan pesakit yang dirujuk ke pusat kanser Brunei semuanya di tahap 3 dan kebanyakannya lah di tahap 3 dan 4. Hmm. Uh, jadinya artinya kesedaran tentang kanser payudara ni orang ramai masih belum uh, faham hmm. ataupun hmm. tahu. Hmm. Tapi juah uh, ataupun di, di, kemungkinan disebabkan mungkin malu uh, ah yeah. dia malu juga akan bagi tahu hmm. ada biji tu, arah siapa ikan bepadah hmm. macam tu. Pasal ben, apa ni payudara ni kira sensitif sedikit lah yeah, untuk yeah. akan dikongsi ceritanya macam hmm. tu. Hmm. Hmm. Namun saya faham doktor apabila uh, wanita hmm. ingin membuatkan membuat pemeriksaan saya percaya ya kalau ditani di Brunei ya hmm. nyorang tidak perlu malu sebenarnya hmm. ia akan dirujuk kepada jururawat hmm. perempuan hmm. jual hmm. jadi uh, kalau melalu kalau malu hmm. sesat jalan hmm. tapi kalau ada tanda-tanda seperti dinyatakan tadi Betul. ataupun ada kelainan Betul. sudah yes. had, daripada kebiasaan, sudah. Hmm. mungkin lebih baik Ha, hmm. merujuk ataupun Bawa membuat pemeriksaan kan? yes. dibawa ke klinik kesehatan yes. dulu hampir, ha, mungkin kalau benar ada simptomnya tu akan dirujuk ke pakar yes. kan, ataupun ke breast mana. clinic selalunya di repas tu oh, ah, di hmm. ha. dan ada dinyatakan tadi antara simptom tu kulit menebal yes. ah, apa lagi tu kalau berlekok tu mungkin lebih ketara tanya akan hmm. nampak hmm. tapi ada juga yang seperti nyatakan tu urat atau menimbul. Timbul, uh, ya. Cuma mungkin ada berlainanlah kalau nyonya orang semasa masih menyusukan Alamak. anak kecil, ah hmm. mungkin biasa ah. Hmm. Ah jangan nyonya orang panik. Ah oh, uh, antara pengetahuan-pengetahuan yes. asas yang perlu kita ni tahu juga. Kita ni cuba membincangkan ini secara terbuka kerana ia ilmu dan kanser payudara ini bukan hanya Risikonya kepada golongan wanita saja sudah ada sebenarnya penghidap di kalangan lelaki, lelaki ya, ya uh, di negara kita ni. Jadi, nyorang hmm. jangan tani culas, hmm. uh, jangan tani hmm. cuai untuk hmm. mendapat kefahaman ini. Dan dalam pada itu juga bila sebenarnya waktu yang sesuai untuk kita ni melakukan pemeriksaan sendiri apa yudara Kalau nyorang hmm. ada pakar, bisa ya. Hmm. Uh, kalau nyorang untuk diri sendiri macam mana? Okey, bilakah waktunya? Yeah. Jadi waktu yang sesuai untuk melakukan pemeriksaan sendiri payudara ataupun dipanggil BSE itu, uh, Breast Self hmm. Examination, uh, pemeriksaan sendiri payudara ini harus dilakukan uh, sebulan sekali sepanjang hayat uh, untuk para wanita dan juga remaja yang sudah datang hit ataupun datang hmm. ni menses tu ah. Oh. Jadi uh, caranya dilakukan di antara hari ke-7 hingga ke-10. Contoh di dalam uh, apa ni? Hari sekiranya tah, uzur mensesnya tu datang hit pada hari ke uh, pada satu hari, satu hari bulan. Hari bulan. Uh. Jadinya hari yang disyorkan ataupun disarankan untuk memeriksa uh, sendiri payudara adalah hari ketujuh antara hari ke-7 hingga ke-10 atau uh, hmm. selepas uh, hari pertama datangnya a uh, head uh, yes hmm. uh, ni kenapa kerana selalunya kalau time orang apa ni uh, datang head selalunya payudara ni rasanya macam sensitif sedikit dipigang ah hmm. uh, sakit uh, ada rasa ngilu-ngilu dia ya kalau dipigang ataupun terasa terbebiji biji-biji payudara tu hmm. so uh, jadi kalau untuk memeriksa payudara tu uh, Payah, sukar asukarte untuk memeriksa payudara tu dengan betul sebab tu dinasihatkan untuk melakukan pemeriksaan sendiri payudara tu pada hari antara hari ke-7 hingga ke-10. Inda perlu hari-hari, pilih antara saja. Sekiranya lupa hari ke-7 tu lupa akan membuat pemeriksaan sendiri payudara, apa papa hari ke-8, hari ke-9 dan hari ke-10 tu boleh. Hmm. Jadi ini hari yang disyorkan, hmm, disyorkan bukan yes. sebelum datang bulan bukan. tetapi bukan -8. hari selepas. Yes, bukan semasa datang head tu. Ah, Okey. Okey jadi berkata. Um, mungkin soalan seterusnya, okay. puan bagaimanakah cara melakukan pemeriksaan uh, sendiri uh, payudara hmm. ini kerana saya percaya banyak saja uh, apa um, ilustrasi pada masa hmm. ini uh, hmm. menunjukkan cara-cara untuk um, membuat, membuat pemeriksaan payudara sendiri tapi tidak mengetahui bagaimana cara yang betul untuk memeriksanya okay. mungkin dapat dikongsikan okey um, <coughs> cara-cara melakukan pemeriksaan sendiri payudara ini okay. ataupun BSE Okey, ini ada uh, uh, gambarnya lah, ha, cara paparkan, cara ya? yang dipaparkan di Pacha TV. BSE Search Patterns, ya? Bukan yang itu. gambar okay. gambarnya. Okey, okey, okay. okay, uh, ini jadinya mula-mula uh, cara melakukan pemeriksaannya tu mula-mula pastikan uh, berada di dalam bilik yang berkunci dan uh, mempunyai cermin yang besar supaya mm. dapat melihat keseluruhan payudara melalui cermin. Okey, pasal ni Tani sendiri kan melakukan orang lain dah melihat tuah, tanya mm -hmm. sendiri saja tu yang membuat. Jadi nombor satu gambar yang nombor satu tu yang angkat tang angkat kedua belah apa tu tangan, tangan. Kemudian lihat payudara sendiri di dalam cermin untuk memastikan sama ada perubahan pada payudara anda dengan posisi mengangkat tangan, pusingkan badan ke kiri dan ke kanan perlahan-lahan dengan mata memandang ke arah payudara dan juga di kawasan ketiak melalui cermin. Pelan-pelan tetuk, to di pusing kiri dan hmm. kanan. Lepas tu gambar yang kedua, pastikan berdiri tegak di hadapan cermin dengan meletakkan tangan anda di sisi. Uh, pusingkan badan jual sama jauh macam yang masa-masa uh, mengangkat tangan ani yeah. uh, ke kiri dan ke kanan dengan mata memandang ke arah payudara sendiri melalui cermin kaki itu dirapatkan semasa memusingkan badan ke kiri dan ke kanan selepas tu tegangkan otot bahagian dada mm -hmm. anda dengan mencekok pinggang macam cekak pinggang tuah uh. mm -hmm. uh, sekiranya ada terdapat benjolan di dalam payudara dari posisi ani uh, benjolan itu mungkin akan kelihatan macam tu uh, kita ni the notice kadang-kadang merasa payudara, payudara sendiri pun di tanya ada ada biji apa? Anda ah, tahu ah, anda tahunya, <laughs> anangnya kan ni, juga pasti eh bukan payudara saya tu ah kadang-kadang dengan melihat perubahan arah payudara tu baru tah tadi sadarnya tani ada biji tu Jadi, ataupun ketulan tu. Tujuannya untuk gambar satu, ilustrasi satu dan dua hmm. tu tadi hmm. adalah untuk melihat jika melihat ada baru kelainan okay, yes. bentuk perubahan yes. ya, perubahan yes. bentuk juga. Okay. Baik, seterusnya untuk gambar yang ketiga. ketiga. Ya. Jadi yang ketiga seterusnya seterusnya dengan cara memegang pulang ni ya, merasa payudara tu okey. Mm -hmm. Ah ni gunakan Tangan, uh, kalau untuk memeriksa payudara yang kiri, gunakan tangan yang kanan yeah. untuk memeriksa payudara yang kiri. Jadi tangan kiri untuk memeriksa payudara yang kanan. Pasal kalau macam ni macam payah je tunda uh -huh. selesa, So kami suruh uh, vice versa lah, ha. Huh? Yeah. Okay. tu Pastu uh, yang ke empat, gunakan tapak tangan tiga jari untuk merasa payudara. Uh, gerakkan <coughs> tangan secara membulat, menyeluruh, uh, menyeluruhi payudara termasuk memeriksa di bahagian ketiak. Uh, nanti saya terangkan cemana uh, urutannya tu di gambar yang seterusnya. Okey, jadi nombor lima, selepas tu periksa sebahagian lilihan daripada puting. Ini maksudnya selepas selesai saja memeriksa payudara, kiri uh, sebelah kiri itu menyeluruh tu uh, diperiksa, baru tah dipicik sedikit tu puting atau Sedikit saja jangan terkuat. Okey, sedikit dipicik untuk melihat sama ada lilihan keluar atau ada ada lilihan keluar. Maksudnya lilihan darah ataupun nanah atau the normal. Kalau sekiranya terdapat lilihan darah ataupun uh, nanah. Lepas tu sama juga. Uh, diperiksa selepas, selepas selesai memeriksa payudara yang kanan baru tah memeriksa payudara yang kiri juga sama juga macam nombor satu nombor dua nombor tiga dan last kali dipicik puting payudara tu sedikit hmm. selepas tu yang nombor enam tu caranya adalah melimpang tuala kita berbaring ha dengan posisi berbaring. Jadi pemeriksaan sendiri payudara ini juga boleh dilakukan semasa berbaring. Caranya sama seperti semasa berdiri, berdiri tetapi yang Ani pastikan kalau untuk memeriksa payudara yang sebelah kanan ditaruh apa ni lipatan tuala atau pembantal yang tebal di belakang itu untuk untuk menaikkan otot-otot bahagian payudara yang Bada. hendak diperiksa tu dada itu untuk diperiksa. Sekiranya hendak memeriksa payudara yang sebelah kanan letakkan bantal itu di sebelah yang kanan kanan Kalau yang kiri bantal tu di sebelah yang kiri ha, okay. Cuma tu Jadi maksudnya untuk posisi yang ke enam tu Badan kita ni akan lebih menyiri, menggi, menyiring menyiring sikit kena ah melayang ah A. tapi simpan bantal belakangnya ah aa, di belakang Hmm. Okay. Namun uh, itulah dinyatakan tadi di akhir kaedah yeah. pemeriksaan itu kita ni perlu, perlu uh, mencikir sedikit saja ah. uh, apabila berlakunya keluar lelehan rasanya itu sudah nyorang di tahap anu kali itu uh. sebab untuk barangkali untuk stage 1, stage 2 tu mungkin tanda-tanda uh, atau -tanda indah seburuk uh, apabila sudah keluar lelehan apa tu mungkin darah ataupun nana bagaimana uh -huh. mengikut merujuk pada pengalaman uh, Once sendiri. Stage, stage kalau peringkat ini kalau di di kalau kan pastikan ia ada ia di tahap tahap berapa oh. tahap satu dua atau tiga tu selalunya dilihat melalui scan kita ah. scan tu dari scannya kalau pun sekiranya ada keluar lelehan atau untuk kami dapat mengatakan ia stage berapa pasal ah. belum habis um, belum doktor habis membuat apa tu investigation tu ah. ah, perlu di, diambil Pembedakan. contoh juga tu di scan lagi di ultrasound ataupun di mammogram ah. ah, tempat saluran yang Uh, kalau darah ni artinya ada saluran air sesuatu tu ya di sana hmm. macam ada ada sesuatulah tapi perlu doktor yang buatlah tu uh, hmm. apa tu uh, investigationnya tu uh, tapi hmm. tapi dari sana dari walau sekiranya dari lelehan darah tu nda dapat kami pastikan ia di tahap 3 atau 4 hmm. perlu membuat dulu semua investigasinya uh, sama ada uh, ada biji kah, atau banarkah darah ni kanser ataupun dis, ia, ia berdarah tu benar-benar ia kanser tu indah. Kadang-kadang ia luka sejak arah kawasan saluran aa. air susu waktu. Mm. luka saja macam aa, luka lah cuma itu. Mm -hmm. tu. Jadi, <coughs> jadi mungkin ada juga penontonnya penonton yang tertanya-tanya ni ya. Apakah di antara langkah-langkah yang patut uh, diambil apabila kita sudah mendapati ada benjolan <coughs> ataupun uh, mempunyai kelainan uh, lah, di payudara kita ni? Apakah yang perlu dilakukan selepas itu? Ya, okay. Sekiranya tah kita uh, di luar sana tu ni di luar sana melakukan sendiri payudara tu pemeriksaan mm -hmm. sendiri payudara tu sekali yang mendapati ada biji tnya ada ketulan ataupun ada perubahan payudara kuat mm. katanya ada macam lain so dinasihatkan ya untuk uh, membuat atau uh, untuk pergi segera ke klinik berdekatan lah tapi anda pulang segera ni macam malam tu malam tu jauh ya ke ya ke hospital tu ah uh. besok kalau sakapan tahu lagi lihat lagi sama ada perubahan tu uh, baru baru kah ataupun um, semingguan ni sudah macam eh um, lama semingguan ni pencakapkan macam ni usulnya duk terasa biji And, mm. mesti juga tahu sama ada ya uzur ataupun datang haid ke pada hari itu. Ah uh, mm. kerana okay. itulah yang perlu kita ni faham mm. sebab yeah. tu dis disyorkan mm. pemeriksaan itu dilakukan pada hari Di ketujuh, ketujuh hingga, uh, hingga kespuluh, ke 10 uh, yeah. selepas datang haid. Okay, yes. uh, kerana uh, kalau nyorang mungkin sebelum itu mungkin saja disebabkan oleh perubahan, uh, perubahan hormon, hormon kan uh, dan, bani. Bani. dan yang kan kita ni uh, cuba periksa atau adalah ketulan ataupun benjolan, benjolan. Hmm. dan ada yang menyatakan kalau ia uh, rasanya akan sakit hmm. uh, dan ada juga yang menyatakannya kalau di diperiksa katanya ia indah lari Uh, menahan, mungkin iya menahan. Mm, yeah. Kalau iya masih macam nyerang lari, lari. Uh, mungkin atau urat uh. ataupun seumpamanya. Adakah ini mitos ataupun fakta? Mm. <laughs> Buat bagaimana? <laughs> Okey, kalau melalui pengalaman lah. Uh. Biji ni ia boleh macam-macam. Mm. Terasa ni boleh macam-macam yang dirasa. Mm. Jadinya untuk memastikan sama ada biji itu benar-benar biji kanser, mm. kami dahnya merasa, dahnya mm. melihat, kami dah dapat, uh, uh. kami dah uh. dapat memastikan. Eh yeah. biji selalunya biji kanser ni menahan bang dan kita ni menahan mungkin kanser dia boleh cakap cumat tu ah sebab tangan saja yang merasa luaran saja yang merasa jadinya perlu Kami ya pergi lanjut segera ke klinik berdekatan tu jadi orang ni akan akan dirujuk ke klinik bahagian ah, breast, breast clinic tu ah di tu memang tu memang kena refer ke sana tu kena rujuk ke sana jadi ya. dari sana baru tak kalau untuk kan pasti mesti ada contoh jadinya ha, ambil contoh dulu ambil biopsi dulu ada tempat biji tu dibuat dulu ha, ataupun memogram baru tah dapat memastikan biji tu biji apa kadang-kadang biji ni boleh jadi jo biji hormon perubahan hormon dalam badan jadinya jangan panik kalau sekiranya terasa biji atau ketulan tu hmm. udara baiknya pergi untuk memeriksa supaya hati pun tenang hmm. sanang ha, selepas sudah memeriksa membuat pemeriksaan jadi maksudnya jangan panik tu jangan jom membiarkan jangan jom membiarkan jadi biarkan berhari-hari. Perlu ada rasa ingin tahu yes. tu, dan kelazimannya disarankan juga nih, puan. <coughs> ah, lingkungan umur berapa nyorang sesuai ataupun wajar untuk kita ni kerap kali membuat pemeriksaan ini umur mungkin kalau, ke klinik ataupun mungkin secara person kalau macam bahagi, uh, untuk memeriksa payudara tu hmm. memang sudah sed, sedari ia sudah datang apa ni bulan. datang datang haid hmm. atau datang, datang bulan atau hmm. boleh sudah start tu uh, untuk memeriksa payudara tu hmm. jadi kalau macam untuk wanita yang sudah apa ni yang mempunyai head yang teratur hmm. uh, selalunya kami nasihat teratur artinya tiap bulan sama tu uh, tiap bulan-bulan hmm. ada uh, tarikhnya hmm. jadi yang tu sama tu nasihatnya kami suruh dia setiap bulan hari ke-7 antara hari ke-7 dan ke-10 selepas datangnya head kalau yang memeriksa. Uh -huh. Jadi macam kalau untuk uh, pemeriksaan lebih uh, uh, nyorang terperinci lagi adakah diterima itu untuk kita kalau kita ni datang ke uh, klinik payudara ni pada adakah untuk nyorang Minta annual check up annual uh, check up tu kalau untuk uh, untuk annual check up tu selalunya kalau untuk wanita yang 40 ke berumur 40 hingga ke 69 tahun atau disarankan untuk membuat uh, pemeriksaan screening payudara tu uh, selalunya mammogram. Uh, okay. jadi yang atu ia perlu ke klinik wanita Uh, the Woman Clinic, mm -hmm. uh, berhampiran ke di berhampiran uh, mereka tu uh, mm -hmm. Di sana untuk meminta perjanjian lah tu untuk membuat breast screening. Mm. Tapi kalau untuk remaja, <coughs> mammogram ni dia dapat dibuat untuk mereka. atau uh. uh, Itu selalunya ultrasound sahaja. Tapi bukannya rutin pulang tu. Bukannya uh, umurnya muda kami buat sejak ultrasound. Indah. Mm. Sebab itu pemeriksaan sendiri payudara ni penting uh, untuk memeriksa sendiri payudara. pasal kita yang tahu apa yang normal dan in the normal arah payudaranya tu. Mm. Mm. Jadi ingat juga saya tahu ni Puan mungkin dapat dikongsikan dah secara ringkas. Apakah di antara faktor-faktor yang menyebabkan uh, a kanser payudara ini terjadi? Secara ringkasnya saja. <coughs> faktor-faktornya uh, selain daripada genetics lah. Uh, wanita sendiri itu adalah tinggi risikonya kerana ia seorang wanita tu memang risiko untuk menghidap kanser payudara tu memang ya. tinggi. Uh -huh. Sama satu lagi mungkin uh, disebabkan uh, perubahan hormon dan walek gitu ah ia uh, ya, memang ada pakarnya yang akan menaikkan oh, yeah. Ini juga dapat <coughs> dicakapkan dari pemakanan apa ni sebab setengahnya mm. macam pesakit kami ada yang jenis menjaga kesihatan, yang melakukan aktiviti aktif bersukan, menjaga yeah. pemakanan apa ni mm. tapi kalau sudah ia akan tekanan kanser payudara ni, tekanan juga tapi faktor utamanya adalah kerana ia seorang wanita uh, lah. Ya yeah, yeah. saya percaya mungkin dalam kesempatan lah kalau yeah. hari ni kita ni menghadirkan jururawat yeah. uh, khusus yang menjaga kesihatan yeah. payudara yeah. mungkin dalam kesempatan memandangkan kita ni masih lagi berada di bulan kesedaran kanser payudara boleh saja kita hadirkan pakar kesihatan ataupun doktor yang pakar dalam bidangnya. Sanan umum boleh tanya macam-macam. Banyak yang tertanya-tanya ni dalam fikiran tapi mungkin nanti ya jika ada kesempatan ataupun rezeki untuk berjumpa dengan pakar payudara ini Pertama, mungkin betul. dapat dikaitkan ya. jadi terima kasih ya, sama -sama. di atas masa yang diluangkan bersama ya. kami dan juga banyak informasi-informasi yang diberikan tapi namun ada satu lagi ni mungkin betul. pesanan ringkas ya, ya. untuk okay. meningkatkan kesedaran kanser, kanser payudara. payudara mungkin dapat dikongsikan ya. okay. uh, kalau pesanan saya lah ha, untuk meningkatkan kesedaran kanser payudara ini uh, adalah penting untuk melakukan pemeriksaan sendiri payudara hmm. kerana untuk mengetahui perubahan payudara itu pada setiap bulan jika jadinya bis kita tahu apa yang normal dan the normal aa, pada struktur payudara tu ah uh, jika sekiranya kedapatan perubahan terdapat perubahan pada payudara segeralah bawa ke hospital ataupun klinik, klinik berdekatan dekatkan. untuk uh -huh. membuat pemeriksaan lebih lanjut, lanjut Baik. jadi bagi wanita yang berumur 40 macam tadi yang saya maksudkan 40 ke atas uh, kalau yang belum pernah bermamogramatuk buatlah uh -huh. perjanjian tah uh, untuk pergi ke women clinic uh -huh. klinik wanita untuk membuat perjanjian dan pemeriksaan uh, apa pemeriksaan rutin, lah. rutin uh -huh. okay. terima kasih okay. puan sekali okay. lagi ya. assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh